Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi ayam masak lemak cili api yang amat mudah dan sedap. Stay tune guys. Okay, first kita perlukan ayam yang telah dibersihkan. Okay, ini adalah bahan-bahan yang kita akan masukkan. Kita perlukan dalam 1 inci kunyit hidup, 1 inci halia, 2 ulas bawang putih, 2 biji bawang merah, 1 batang serai dan juga beberapa biji cili api. Cili api ni terpulang, kalau kawan-kawan suka pedas boleh tambahkan. Dan juga Cabi gunakan dalam sikit saja asam keping. Okey, kita akan masukkan sedikit ubi kentang yang telah dipotong dadu begini. Cabi guna santan segar ya, santan pekat. Kawan-kawan kalau nak guna santan kotak pun boleh. Dan 1 helai daun kunyit. Ini untuk aroma ya, aroma yang lebih wangi. Okey, sekarang kita akan potong bahan-bahan ni. Cili padi, bawang putih, bawang merah, kunyit hidup dan juga halia. Kita akan potong dan kemudian kita akan tumbuk bahan-bahan ni sehingga lumat. Okey, apabila semua bahan-bahan kita dah potong, kita akan tumbuklah bahan-bahan semua ni ya. Ini adalah hasilnya. Nampak tak? Lumat kan? Okey, sekarang semua bahan-bahan kita dah siap. Sekarang jom tengok Cabi masak. Untuk masak lemak kali ni, Cabi menggunakan proses merebus. Jadi, kita gunakan sedikit air lah. Dan first kita masukkan serai dan juga bahan yang kita tumbuk tadi. Masak lemak ni dia ada 2 jenis. 1 jenis tumis, 1 jenis rebus. Untuk video kali ni Cabi tunjuk jenis rebus. Next time kita tunjuk jenis masak lemak tumis pula. Okey. Okey, sekarang bila bahan-bahan tu dah mendidih, masukkan asam keping dan juga ubi kentang. Cabi masukkan awal supaya Cabi nak ubi kentang tu empuk. Okey, sekarang kita boleh masukkan santan dan tambah sedikit air. Okey, untuk menampakkan warna lebih menarik, kita masukkan sedikit serbuk kunyit. Dan apabila kuah dah mendidih, masukkan ayam lah. Okey, sekarang kita masukkan simpulan daun kunyit. Daun kunyit ni dia akan memberi aroma yang lebih lagi pada masak lemak kita. Okey, masukkan sedikit garam, gula dan juga sebut perasa. Cabi guna sebut Maggi cukup rasa. Yang ni bergantung kepada keselesaan masing-masing ya. Suka macam mana, pandai-pandai adjust lah waktu tu. Okey, sekarang masak lemak kita pun dah siap. Sekejap je kan? Okey, boleh tutup api. Siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Ayam masak lemak cili api yang amat mudah dan sedap. Selamat mencuba. Sekiranya anda suka dengan video dan resepi ini, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Dan jangan lupa tekan butang loceng agar anda tidak terlepas tentang update terbaru dari Cabi Cooking. Sehingga kita berjumpa di next video. Assalamualaikum.